Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Saya Mustafa bin Haji Syari, selaku yang dipertua PAS kawasan Pasir Salak menyeru semua warga yang berbangsa Melayu Islam, khususnya di Parlimen Pasir Salak, Kampung Gajah dan Sungai Manik, umumnya kepada seluruh warga Perak untuk hadir ke program himpunan perpaduan ummah anjuran NGO-NGO Melayu Islam yang diketuai oleh NGO Al-Ummah di dataran stesen bas Kampung Gajah pada 17 November 2018 Masihi bersamaan dengan 9 Rabiul Awal 1440 Hijrah, bermula pada jam 7 malam sehinggalah 12 tengah malam. Sesungguhnya himpunan yang berziarah ini sangat penting untuk kita semua yang menyatukan pemikiran dan tindakan untuk menyelamatkan masa depan bangsa kita, agama kita, anak-anak kita. Sekali lagi, semua dijumpa hadir. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar.